Baik, lebih 2,000 berkunjung ke Muzium Kesenian Islam sempena sambutan Hari Muzium Antarabangsa yang dibuka secara percuma kepada orang ramai baru-baru ini. Sejak Disember 1998, Muzium Kesenian Islam terkenal dalam mempamerkan lebih 7,000 artifak dari pelbagai pelosok dunia. Kini ia dikatakan muzium yang terbesar di rantau Asia Tenggara. Bangunan 4 tingkat Muzium Kesenian Islam ini dibahagikan kepada 12 galeri utama. Ia dikelaskan mengikut jenis artifak, termasuk koleksi Al-Quran dan manuskrip, seni bina dan kejuteraan Islam, galeri India, China dan dunia Melayu purba, serta senjata perisai berunsur Islam yang digunakan di zaman dahulu. Hari Muzium Antarabangsa, dengan ini pelajar-pelajar saya, terutamanya sekolah daripada Sekolah Perempuan Methodist, mereka boleh belajar dan juga boleh menimba ilmu terutamanya tentang keistimewaan muzium yang sebelum ini kita tak tahu apa itu keistimewaan muzium. Selain daripada itu, kita boleh mempelajari tentang sejarah-sejarah muzium dan pelajar-pelajar juga boleh mempelajari dan mempraktikkan sendiri cara untuk contohnya untuk bermain permainan tradisional. Mereka juga boleh membuat ataupun melahirkan kreativiti melalui kesenian yang telah diadakan dekat sini. Sempena hari terbuka selama sehari ini, pihak muzium turut mempamerkan permainan tradisional Malaysia. Untuk tahun ini, kita cuba menampilkan tentang tradisi. Tradisi masyarakat kita khasnya di Malaysia. Sebab itu kita ada program macam Cak Lempong, permainan gasing, dan kita ada rediscover keris. Kita nak memperkenalkan balik keris kepada generasi Melayu. Kita ada batik. Dengan cara ini kita harap pelajar-pelajar daripada peringkat umur kanak-kanak sampailah dewasa termasuk dapat mengenali asal-usul kita, siapa kita sebenarnya sebelum kita mengenali budaya orang lain. Pengunjung juga berkesempatan menyaksikan persembahan wayang kulit. Hai,